Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahu kan tuan-tuan, jin pun ada banyak mazhab. Ada jin yang bermazhab syafi'i, hanafi. Ada juga jin yang beragama kristian dengan berbagai-bagai mazhab kristiannya. Alhamdulillah pagi ni kita bertemu lagi uh, pagi yang ke-29 Ramadan dan insyaAllah uh, saya sekarang berada dekat RNR Temerloh. Nak balik raya ya, ke ni. InsyaAllah pagi ni uh, saya akan buat sinopsis juzuk yang ke-29 Sempena hari yang ke-29 Ramadhan uh, Surah surah uh, juzuk yang ke-29 ada beberapa surah Iaitu surah Al-Mulk Al-Mulk masuk kerajaan sebab apa di awal uh, Surah Al-Mulk Allah Ta'ala kata pada tangannya segala kekuasaan Dan antara yang menarik dalam surah Al-Mulk uh, Allah Ta'ala suruh kita ulang pandang ke langit Pada ayat ketiga dan juga empat untuk mencari kecacatan pada ciptaan Tuhan dan pasti kita tidak akan bertemu dengan ada yang mengatakan ayat ini ulang pandang ulang pandang merujuk kepada prinsip research dalam kajian kita ulang buat kajian sehingga kita mencari jawapan yang meyakinkan juga dalam ayat-ayat di awal surah Al-Mulk ini Allah Taala sebut bagaimana neraka menjerit kerana terlampau marah kepada ahli neraka yang dicampakkan ke dalam mereka dan disebut juga bagaimana dalam neraka besok katanya ahli neraka apa? Dia kata ayat ke-10 tu. Wa qalu law kunna nasma' kami dengar wa dan kami berfikir tak adalah kami dalam neraka. Jadi tuan-tuan fikir sekarang, bertindak sekarang jangan menyesal kemudian hari. Dan uh, dalam di akhir surah Al-Mulk ini juga Allah Ta'ala cerita kuasa dia untuk menarik kembali air yang diberikan kepada manusia. Sebab tu kita kalau dikurniakan air, Wigi ke apa-apa semua sekali Jangan kita sombong ke dekuk bakhil Sebab kalau Allah Ta'ala nak dia boleh tarik air tu Seterusnya surah yang kedua surah Al-Qalam Qalam kalam ni kenapa dia muka Al-Qalam Qalam kalam tu pena sebab Allah Ta'ala bersumpah di awal surah ini dengan Qalam ataupun pena Dan Qalam ini antara makhluk yang awal dicipta Selepas ia dicipta Allah Ta'ala suruh dia tulis Tulis uh, takdir yang akan berlaku di dunia. Dan dalam surah Al-Qalam ni antara yang menariknya kita boleh perhati bagaimana Allah Ta'ala mencela seorang lelaki Quraish. Yang kalau kita baca tafsir dikatakan lelaki ini adalah Al-Walid bin Mughirah. Uh, dan Walid bin Mughirah ini Allah Ta'ala sebut ayat ke-16 dia kata sana al-khurtum kami akan letak tanda atas batang hidung ataupun belalai dia. Ini satu celaan dan dikatakan kenapa dia kata ada tak tanda atas hidung dia Ketika perang badar, masa mayat dia ditemui, hidung dia memang putus. Dipotong oleh tentera muslimin. Dan dalam surah ini juga Allah Ta'ala cerita mengenai satu uh, petani, pemilik kebun di sebuah negeri yang mereka uh, cuba untuk mengelak daripada memetik hasil pada waktu biasa nak mengelak daripada orang miskin yang mungkin menunggu untuk minta sedekah dan Allah Ta'ala musnahkan kebun mereka. Dan ini antara sebab kenapa kerana mereka tidak menyebut insya Allah ketika nak petik hasil. Kemudian surah berikut surah Al-Haqqa. Al-Haqqa ini tanda uh, nama lain bagi kiamat. Uh, maksud hari yang pasti akan berlaku. Dan surah Al-Haqqa ini Allah Ta'ala cerita peristiwa kiamat lah. Antara contohnya orang yang diberi amalan kitab tangan kanan dan juga tangan kiri. Uh, sama juga dalam surah Al-Haqqa ini Allah Ta'ala macam tegaskan. Nabi tidak sekali-kali mencipta Al-Quran. Sebab Allah Taala beri amaran kepada nabi pada ayat yang ke-44 sampai 47. Allah kata kalau Muhammad ni memandai-mandai mencipta sesuatu atas nama Allah sedangkan Allah Taala tidak pernah firmankan itu, nabi akan dihukum mati dengan cara Allah Taala akan memotong urat jantung nabi pada ayat 45. Uh, ayat 46, "Samma laqatna minhu alwatin" dan Rasulullah sampai ke akhir hayat baginda. Tidak meninggal dunia kerana dipotong urat jantung Itu antara tanda kebenaran apa yang dibawa oleh baginda Seterusnya surah Al-Ma'arish Al-Ma'arish tempat naik Sebab apa? Amalan, malaikat semuanya naik bertemu Allah setiap hari Ini disebut pada ayat yang keempat Dan dalam surah Al-Ma'arish ni antara benda yang penting untuk kita ambil contoh adalah uh, Bagaimana sifat manusia yang keluh-kesah dan ada beberapa perkara, yang boleh mengelakkan manusia daripada, daripada tidak keluh kesah ini ialah antara contohnya orang yang semayang. Sebab tu orang yang menghadapi masalah uh, pemikiran, psikologi, psikiatris dan sebagainya untuk menenangkan jiwa berdasarkan ayat-ayat ni daripada ayat yang ke-19 sampailah kepada uh, ayat yang ke-34 Allah Ta'ala beri beberapa panduan nak mengelakkan keluh kesah, resah dan sebagainya seperti semayang, bayar zakat, beriman kepada hari akhirat dan sebagainya. Begitu juga seterusnya surah, surah Nuh, ini cerita Nabi Nuh. Daripada awal sampai ke hujung dan antara yang menarik ini, bagaimana di hujung surah Nuh ni Nabi Nuh alaihi salam berdoa kemusnahan kepada kaum dia yang sudah tidak ada harapan untuk beriman kepada Allah. Benda surah Al-Jin, ini yang saya sebutkan tadi. Surah Al-Jin ni Allah Taala turunkan secara lengkap menceritakan mengenai perihal Al jin. Tuan-tuan, kita jin ni antara perkara ghaib yang kita tak mungkin tahu melainkan melalui panduan wahyu. Sebab tu bila kita nak berbicara mengenai jin, pastikan sumber dalilnya jelas sahih daripada Al-Quran dan juga hadis. Dan Surah Al-Jin yang Allah Taala cerita bagaimana jin beriman kepada Rasulullah setelah kumpulan pertama jin mendengar uh, bacaan Al-Quran yang dibacakan oleh Nabi. Dan dalam surah ini kita boleh perhatikan sini bagaimana jin yang cerita dahulunya sebelum kebangkitan Rasulullah mereka biasa naik ke langit mencuri berita langit. Tetapi setelah Rasulullah naik di uh, dibangkitkan mereka tidak dapat lagi mencuri berita langit kerana Allah Taala dah jaga security langit. Dan disebut pada ayat yang ke-11 ni Allah Taala kata apa? Wa anna minas salihun ada kalangan kami ni jin-jin tu kata yang saleh. Bila saleh Masa syurga lah insyaAllah. Wa minna nadu nadharik. Ada pula yang lain. Kunna tara'iqa qaqidada. Kami ni banyak laluan berbeza. Inilah yang dikatakan oleh para ulama'. Jin ni. Jin ni dia banyak mazhab, banyak pemikiran, banyak level iman, budaya dan sebagainya. Banyak sound system ni tuan-tuan. Eh? Biasalah dekat R&R. Dan disebut juga dalam surah Al-Jinn ini, bahagian hujung ya Allah tak nak kata alimul ghaib dia saja yang mengetahui perkara ghaib dan dia tidak dedahkan yang ghaib ini kepada sesiapa pun kecuali kepada orang yang dia mahu itu para rasul ini yang terdalil menunjukkan tak ada siapa pun tahu benda ghaib rasul pun tahu benda ghaib setelah dikhabarkan melalui wahyu jadi sangat pelik sungguhlah kalau sekiranya ada orang yang mendakwa kononnya dia tahu benda ghaib dan dia Uh, canang pengetahuan tentang benda ghaib itu. Sedangkan dalam Quran sebut Allah kata para nabi pun tidak tahu benda ghaib. Dan ini yang tersebab kenapa para ulama memang anti ataupun melarang berdasarkan hadis Nabi melarang manusia ataupun kita orang Islam bertemu dengan bomoh. Sebab bomoh ni dia mencabar kuasa Tuhan, dia mendakwa dia tahu. Contoh siapa buat kamu, dia buat macam mana, lepas tu dia letak benda-benda sihir itu macam mana. Ini semua menyanggah Al nas al-Quran dan juga sunnah seterusnya surah Al-Muzzammil surah Al-Muzzammil antara surah awal turun kepada Nabi bagaimana Allah Ta'ala uh, kejut Nabi dan mengarahkan Nabi supaya solat malam uh, dan solat malam disebut di sini dia kata apa uh, inna nasyiatan layli hiya asyad ta wa ta'amu muqila kelebihan malam ini malam kita lebih tenang kita lebih fokus untuk beribadat kepada Allah dan disebut juga dalam surah ini kepentingan baca Al-Quran secara tartin ataupun tajwid bersama dengan penghayatan mana surah al-mudaththir muddathir ni orang berselimut juga cuma uh, dia ada sedikit beza dengan muzammil uh, muzammil tadi Allah Taala kejut ataupun gerak Rasulullah untuk uh, solat malam tetapi mudaththir Rasulullah di, uh, di, di ditegaskan supaya bangun memberi peringatan tuan-tuan bila nabi dilantik sebagai nabi itu pada surah al-alaq iqra bismi rabbikal ladzi khalaq dilantik sebagai nabi bila pula Rasulullah dilantik sebagai Rasul? Apabila surah Al-Muddathir turun. Allah kata, Ya ayyuhan muddathir, wahai orang berselimut, Qum, bangun, fa'anzir, maka berikanlah peringatan. Jadi bila turun ayat fa'anzir, itu menunjukkan Nabi dah bertanggungjawab untuk memberi peringatan dan itulah saat baginda dilantik sebagai Rasul. Dan antara yang istimewa dalam surah Al Muddathir ini adalah cerita mengenai Uh, malaikat yang berada dalam neraka ni ada berapa tuan-tuan? Ada sembilan belas. Allah Ta'ala sebut pada ayat yang ke-30. Alayha tisa'ata Dalam neraka tu ada sembilan belas malaikat. Dan ini sebenarnya menjadi satu ujian kepada musyrikin Quraisy Mereka rasa pelik. Kenapa sembilan belas? Sedangkan angka sembilan belas yang sangat unik ini bila dengar oleh ahli kitab. Mereka terkejut dan ia menjadi sebab mereka beriman kepada Al-Quran. Sebab benda sama ni sebab dalam kitab Taurat. Uh, seterusnya surah Al-Qiyamah ini banyak cerita pasal kiamat. Kalau saya nak sentuh antara yang menarik ya. Allah Ta'ala cerita ahli syurga besok pada hari kiamat. Wujuhun yawma idin nadirah. Wajah mereka pada hari itu nadirah berseri-seri. Kerana ila Rabbihana nadirah. Melihat wajah Tuhan mereka. Dan ini antara nikmat tertinggi yang insya Allah kita perolehi dalam syurga besok. Kemudian surah Al-Insan. Al-Insan sama juga cerita pasal kiamat, cerita pasal nikmat dalam syurga. Uh, berbagai nikmat dalam syurga, pakaiannya daripada sutra uh, dan sebagainya. Dan yang terakhir, juzuk yang ke-29 ini surah Al-Mursalat. Angin yang bertiup secara berterusan. Uh, surah Al-Mursalat ini pun Allah tentang cerita mengenai perihal kiamat. Dan disebut apabila kiamat berlaku, manusia ini terbahagi kepada biasalah ahli syurga dan juga ahli neraka. Cuma antara yang menarik, uh, saya nak sentuh ayat yang ke-25. Allah Ta'ala cerita mengenai fungsi bumi. Allah kata, Alam Najalil ja abba kifata. Bukankah kami jadikan bumi ini sebagai tempat simpanan? Ahya'a yang hidup wa amwata dan juga yang mati. Tempat simpanan macam mana? Untuk orang hidup atas muka bumi. Mana orang mati tempat simpanan dalam bumi. Unik sungguh hayat ni tuan-tuan. Kenapa para ulama' membincangkan. Kalau orang mencuri atas bumi, ditangkap, sabit kesalahan, potong tangan. Buna ayat hudud surah Al-Ma'idah. Kalau orang mencuri dalam bumi, maksudnya ada jenis-jenis orang ada penyakit ni, dia curi kain kafan. Ada berlaku. Sebab tu ulama' fiqh bincang. Benar-benar ada berlaku. Bila dia ditangkap kerana mencuri kain kafan, sabit kesalahan, dia juga perlu diberikan hukuman sebab dia melakukan jenayah atas dan juga dalam bumi. Ini antara perbincangan menarik lah pada ayat yang ke uh, ayat yang ke 25 dan juga 26. Dan banyak lagi tuan-tuan, saya kira cukup untuk pagi ini sinopsis mudah-mudahan ia akan memberi semangat untuk kita untuk tadabbur al-Quran. Dan insya-Allah saya akan khatamkan uh, sinopsis al-Quran yang kita mula daripada awal Ramadhan uh, Ramadan hari itu dengan berakhirnya Ramadan besok. Mudah-mudahan kita dapat manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.